Welcome back to my channel, okay? Wah, ada orang botak, eh. Iya, asyik ni. Main game Granny. Itu asyik hidang. Aku selalu WhatsApp dia. Sebab masa aku first time bagi nombor telefon dekat dia, aku kata, assalamualaikum, kamu siapa? Kamu siapa lagi? Aziz, cepat. Bapak kuat, guys, tadi. Support aku. Terima kasih. Aku baru 12 subscribe sekarang ni. Wih. Aziz dah join. Okay, Flaming Doodle. Friend semua. Siapa yang masuk YouTube channel ni, jangan lupa subscribe, okay? Okay. Flaming Doodle, kau duduk mana, Flaming Doodle? Terus pun. Tu kau pun makan ni. Takkan tak ada. Aduh, dapat duit je kau lawan. Cepat-cepat. Boleh ambil lah. Hey, it's very good. Eliza dah ada kat sini. Tunggu aku. Pergi dah kat bawah, bye. Pergi dah kat bawah lah, guys. Emak Granny kat bawah. Emak Granny. Mak, takutlah, guys. Korang diam tau. Nak tiga-tiga dekat. Mana flame dodolnya? Dodol. Kenapa nama kau dodol? Takkan flaming dodol kau dah left? Kau dah left? Kepal kau left? Kau make apa flaming dodol? Ada masalah sikit lah. WhatsApp dia. Aziz. Oops. Oh, sorry. Kenapa kau tak main? Kenapa kau tak main? Aku tengah buat video, eh. Aziz, kenapa kau tak boleh main? Weh, aku tak boleh main sekarang, internet aku slow. Sama ah.
YouTuber Malaysia masuk sini. YouTuber. Main game lain. Okay. Guys, stop lah. Okay, bye. Bye.